Alright, engine dah siap dipasang. Semua part sudah dipasang kecuali part-part cooling system yang belum sampai-sampai lagi, iaitu radiator, pipe besi, water pipe ni, water pump pipe, dan beberapa pipe getah lagi. Sebab untuk kereta ni radiator pun full ganti barang baru, iaitu hose, radiator sendiri, pipe-pipe besi, clip, semua ganti baru. Jadi kalau kirakan enjin ni dah siap overhaul, cuma menunggu part yang belum sampai. Tapi memang jadi tabiat saya, saya punya praktis, enjin yang dah siap overhaul, saya akan buat satu lagi test, iaitu lead down test, untuk ambil perbezaan bacaan dia, bacaan kebocoran tu sebelum overhaul dengan selepas overhaul. Okey, kat whiteboard kat bawah tu 48%, 50%, 50%, 38% ni adalah bacaan kebocoran ataupun peratus kebocoran sebelum buat overhaul. Okey, saya akan buat test lagi sekali, lead down test, untuk selepas overhaul. Jadi kita boleh tengok perbezaan nombor tu. Okey, saya kena on compressor dulu. Okey, compressor sudah on. Okey. Dan kita akan keluarkan tools. Okey, down tester kit. Okey, test. Oh, lupa, kereta ni dia twin spark. Jadi kita akan pasang hose tester dekat plug hadapan. Tapi kita kena pasang spark plug untuk plug belakang. Spark plug perlu dipasang. Kalau tak, kalau kita test ni 100% bocor lah spark plug belakang. Okey, untuk spark plug dia saya guna NGK Iridium's. Mahal. Spark plug ni mahal, tapi dia tahan lama. Okey. Korang bukannya tak boleh pakai spark plug wajar ni, BKR6E11 ni boleh pakai spark plug wajar. Tapi hayat dia hanyalah 20,000 km. Okey, tengok gini pun dah nampak berkarat buruk rupa ni. Ni spark plug untuk proton wajar ataupun spark plug untuk Wira 1.6, 1.8, BKR6E11. Tak digalakkan pakailah. Okey. Iridium, NGK Iridium ni dia boleh tahan sehingga 100,000 km. 5 kali korang tukar spark plug biasa ni, panggil apa ni? Spark plug biasalah, spark plug basic spark plug ni, baru sekali korang ganti spark plug Iridium. Maksudnya 5 kali tukar. Sekali tukar. Ini harga dia lebih kurang RM8 lah untuk 8 biji. RM8 ke RM100. Yang ni memang mahal, RM300-400. Tapi 5 kali tukar. Kalau 100 kali 5 kali tukar dah RM500. Lagi murah. Okey. Jadi pakai spark-spark mahal, jangka hayat dia panjang, performance dia bagus, nak jimat minyak kan. Okey, okey. Pasang yang bahagian belakang dulu sebab bahagian depan nampak test. Okey, perbezaan dia. Tak mahal sebab tak murah ni. Nampak tak dalam video? Tak nampak. Kepala dia tak nampak. Kita tengok pada electrode dengan ground dia. Dan ni electrode, material dia adalah iridium. Ini Cooper selat saya. Okay, jom pasang balik. Cepat tak.
Kerja-kerja pemasangan spark plug dah settle. Jadi saya zoom sikit pada bahagian cylinder head sebab kita nak buat kerja pada bahagian cylinder head je. Okey, sekarang saya nak buat lead down test. Kita nak check kebocoran silinder. Okey, dia dipanggil sebagai lead down test. Dan nak buat lead down test ni kena ada alat yang sesuai lah, iaitu lead down tester. Okey, kita kena ada lead down tester untuk buat lead down test. Kalau tak, kita nak charge macam mana kan? Kalau kita tengok pada tester dia, ada dua gauge. Satu gauge adalah pressure dalam unit bar, PSI. Okey. Dan satu lagi gauge adalah unit persen ataupun peratus kebocoran. Okey, peratus kebocoran. Kita tulis sini, cylinder leakage. 0%, 20%, 40%, 60%, 80%, 100% kebocoran. Okey. Kalau kita tengok dekat sini, saya zoom dekat sikit. Okey. 10% ke 40% ni adalah kebocoran rendah. Kebocoran enjin dalam keadaan baik. Okey. 40% sampai 70%. Oh, silau. Okey, kebocoran sederhana. Biarpun dia kata kebocoran sederhana, tapi enjin dalam keadaan teruk lah. Biasanya 40% ke 70% ni, enjin dah mula buat pangai. Lost power, idling yang teruk, idling tak stabil, minyak kuat, minyak hitam cepat kotor. Okey, 40 hingga 70%. 70% ke 100% ni, enjin tak akan hidup. Start lah macam mana, enjin tak akan hidup. Ini dah teruk sangat ni. Yang merah ni memang teruk sangat. Enjin takkan hidup. Okey. Jadi kat sini, kita baca kebocoran, peratus kebocoran silinder. Okey. Nak guna dia, dia tak boleh jalan seorang-seorang. Dia kena jalan dengan air compressor. Okey, jadi korang kena ada supply air compressor. Air compressor ni, saya pakai yang kompresor kecil je. Kompresor 5 liter. 50 liter je. Kecil je. Okay. Tapi kat sana dia ada first stage regulator. Saya regulate dia pergi kepada 3 bar. Jadi pressure yang sampai dekat sini adalah 3 bar. Stabil 3 bar. Dia akan sampai dalam keadaan stabil 3 bar. Kalau kita tengok pada kompresor angin ni, dia akan off pada 8 bar dan dia akan on pada 5 bar. Jadi pressure dia tak stabil, 5, 8, 5, 8. Tapi bila korang pakai first stage regulator, korang set pada 3 bar atau 4 bar, 3 bar lah. Okay. Tak kisah tekanan tangki tu pada 8 bar atau 5 bar, outlet dia maintain pada 3 bar. Jadi sini akan maintain 3 bar. Okay. Jadi kita nak pressure yang maintain 3 bar. Okay, bila saya pasang kat sini, okey, 3 bar masuk eh. Dekat sini regulator, second stage regulator, kita akan set dia pada set pressure 0% kebocoran. Dia hanya pakai 2 bar saja. Okey, kebocoran adalah 0%. Yalah, tak bocor mana-mana. Okey. Kalau korang beli tester ni daripada Shopee, daripada Lazada ataupun apa-apa brand yang datang daripada China, bacaan benda ni tak tepat. Bacaan benda ni akan ada masalah. Sebab biasanya, okey, kalau ambil lah alat korang yang datang daripada China, yang korang beli daripada China yang harga sangat murah tu, korang dah set ni pada 0% kebocoran dan korang bocorkan dia 100%. Maksudnya, okey, ni tester, ni hose. Okey, korang masuk kat sini dan hujung ni korang tak payah sambung ke mana-mana. Hujung ni tak payah sambung ke mana-mana. Okey, tengok. Okey, diorang bocor sepenuhnya. Okey, korang tengok berapa reading kat sini. Oh, kejap. Tak nak fokus pula. Fokus. Alah, dia tak nak fokus apa. Okey. Nampak eh? Kat tangan saya tutup. Jadi kebocoran 0%. Okey, sekarang saya buka full. Dia turun kepada 88, hampir 90%. Okey, 0%.
hampir 90%. Korang check tester korang masing-masing. Yang datang daripada China, kalau korang bocorkan dia sepenuhnya, jarum dia hanya berada pada 60% saja. So hati-hati ya. Yang murah dia ada masalah, bacaan dia tak tepat. Jadi macam saya ni pun, saya terbeli yang salah, yang murah. Jadi bacaan dia memang tak tepat. Apa saya buat? Bawa tester ni pergi hantar calibrate. Calibrate, dia orang akan calibrate balik, dia orang akan setting balik. Tapi itulah, barang Cina secantik yang dia orang boleh calibrate hanya sampai tu ha. Hampir 90% kebocoran. Dia orang tak boleh nak gi dah. Ini limit untuk read down tester daripada Cina. Jadi kalau korang test korang punya macam ni, set pada kosong dan korang hanya dapat 60%, read down tester korang ada masalah. Oh sorry, compressor on, ada gangguan bunyi. Okay. Jadi yang mana yang ada masalah benda ni, hantar calibrate benda lah ni. Cost calibrate dia pun bukan murah, mahal. Jadi sama ada korang nak beli yang ni, tester yang bagus, berkualiti, harga mahal, ataupun korang beli yang murah, Cina, lepas tu korang kena hantar calibrate pula, itu pilihan masing-masing. Okay, yang terbaik, yang terbaik bila korang bocorkan 100%, jarum dia bawah daripada 90. Tapi yang ni tak dapat lah. Dia dapat lebih kurang 88%. Okay, test korang punya tester. Bila tester korang dalam keadaan elok, barulah kita buat read down test pada enjin. Okay, jom. Okay, kita pergi ke sinda satu. Clear tak? Okay, sinda satu, masukkan terus kat sini. Alright, ni adalah dry test. Okay, ni adalah dry test, bukan wet test. Ini baru power, saya akan dry test. Masuk dry test dengan wet test. Dry test, kita tak masukkan yang hitam ke dalam spark plug. Okay, kalau wet test, kita masukkan yang hitam ke dalam spark plug. Okay, ini adalah dry test. Okay, 0%. Nak pasang ni. Sebelah tangan susah. Tak terlepas kan. Korang nampak? Huh, bocor dia masih lagi dalam set pressure. Iaitu kurang daripada 10%, lebih daripada 5%. Silinder satu. Nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Ha. Sikit je. Tak masuk low range. Dalam set pressure lagi. Okay, kita buang balik. Kena panjang sebelah tangan. Okay. 0%. Saya kena lepaskan. Kena dua tangan. Ya. Silinder satu. Berapa persen ni? 7? 8? Okay, kita ambil 8% silinder satu. So, tulis dekat whiteboard. Susahnya sebelah tangan. 8% silinder satu. Okay. Berikutnya, saya akan test silinder 4. Masukkan hos dekat silinder 4. Korang nampak tak? Okay. Lepas masuk hos kat silinder 4, puli ataupun crankshaw pusing 360 darjah supaya piston 4 berada di atas dan silinder 4 adalah firing. Okay, set pada kosong, pasang. Orang boleh nampak 5% kebocoran. 5% je. Masih lagi dalam set pressure. Okay,
5%. Alah, buruk yang tulisan. Okay, seterusnya silinder 2. Pusing 180 darjah dia. Supaya silinder 1 dan sorry, supaya silinder 2 dan 3 berada pada top dead center. 0%. 4. Mas nampak eh? Bawah 10%. Dalam 8% juga. Okay, 8% kebocoran untuk silinder 2. Yes. Okay, last sekali silinder 3. Okay, pusing puli atau crankshaft ni 360 darjah supaya piston 3 pula firing. Okay, set pada 0%. Alah, payah. Nampak 5% kebocoran. Okey, keputusan daripada lead down test yang kedua ataupun keputusan lead down test selepas overhaul adalah macam ni. Jatuh. Ah, sini. Nampak eh? Silinder 1 sebelum overhaul bocor 48% range kuning. Silinder 2 bocor 50% range kuning. Silinder 3 bocor 50% range kuning. Silinder 4 bocor 38% range hijau. Ini yang sebelum overhaul. Ini yang selepas overhaul. Silinder 1 8% dia bocor. 8%. Silinder 2 8%. Silinder 3 5%. Silinder 4 5%. Kebocoran ni korang takkan dapat pada engine half cut eh. Tak kira lah kau beli engine half cut dari Jepun ke, engine half cut daripada mana sini pun, korang takkan dapat ni. Sebab ni kebocoran ni hanya akan dapat melalui piston baru, piston ring baru, block rebar size yang betul, valve intake dan valve exhaust yang tak bocor. Okay, ni 8% dan 5% ni bocor hanya melalui piston ring gap yang sangat-sangat kecil. Yalah, piston ring baru, piston baru, block rebar pada size yang tepat dengan block, dengan piston dan piston ring. Dia akan bocor sikit je melalui piston ring gap. Ini je lah kebocoran yang korang akan dapat melalui engine overhaul. Kalau engine half cut, minta maaf korang takkan dapat engine. Korang rasa nak test, boleh bawa tester pergi kedai half cut, korang test. Dry test. Kalau saya buat wet test, okay, saya buat wet test, saya masukkan minyak hitam dalam tu lebih kurang dalam 5ml hingga 10ml. Saya rasa reading ni bawah lagi. Selain bulan boleh dapat kosong. Eh? Jadi test result dia memuaskan, sangat memuaskan. Yalah, sekarang nak tunggu part yang belum sampai. Pasang spark plug bahagian hadapan, coil plug baru. Tak ada apa rasanya. Tunggu part sampai, kemudian pasang balik engine ni pada kereta dan test drive. Okay, jadi macam ni lah cara yang betul korang nak test engine tu dalam keadaan sihat, dalam keadaan baik atau dalam keadaan 50-50 atau dalam keadaan teruk. Menggunakan tools yang betul, iaitu lead down tester. Ini untuk check keadaan di dalam silinder. Okay,